Dan menyilapkan pihak perkara dan isu ini oleh pihak polis, saya merasakan kes yang seperti mana tindak balas dan sebagainya tidak mungkin berlaku dalam kewarasan yang seperti ini. Dan kita mengharapkan provokasi yang telah disebut oleh Menteri Wilayah kita tadi, bahawa hal-hal ini adalah cerminan daripada segelintir kecil kalangan yang cuba nak mencetuskan suasana tidak tenteram dan juga suasana tidak senang dan tidak tenang melihat kepada apa yang sedang kita kecapi pada hari ini. Jadi insya-Allah beri keyakinan sekali lagi saya katakan kepada pihak polis, dan insya-Allah polis akan mampu menyelesaikan masalah. Apa yang penting bagi pihak polis adalah sekenakan maklumat dari orang ramai, seperti yang telah berlaku dalam kes kita lepasnya. Kita bergantung kepada orang ramai untuk mendapatkan maklumat, dan situlah kita bertindak. Dan samping itu juga, jangan mengambil tindakan di luar, orang kata mengambil tindakan sendiri dan di luar batasan undang-undang. Okay. Itu yang kita sarankan, maklumat dan jangan mengambil tindakan sendiri. Terima kasih. Yeah, you know what happened. It's very irresponsible, insensitive act. But I believe that it's just the act of very few. I'm sure that all Malaysians definitely condemn this, just like we have condemned, you know, the incidents in the churches and other places of worship. Okay. Saya minta lah kepada semua umat Islam, khususnya kawasan sekitar sini dan umumnya seluruh rakyat Malaysia yang ada, supaya perkara ini tidak dibesar-besarkan lah. Dan kita serahkan kepada pihak yang berkuasa, yang berwajib menyelesaikan perkara ini dengan sebaik mungkin, insyaAllah. Dan kalau boleh secepatnya mungkin lah, supaya rakyat seluruh Malaysia ini tidak tertanya-tanya siapakah sebenarnya kita punya dalang kepada kerja-kerja yang jahat ini. Dan kita minta mereka yang buat kerja yang jahat ini diambil tindakan yang sewajarnya lah. Kerana mereka ini adalah satu kerja yang memang kata orang tu kesalahan yang cukup besar lah di sisi umat yang ada di Malaysia ini. Masjid tu dalam pukul 5.50 saya nampak perkhidmatan. Sampai pagi perkhidmatan tu, waktu solat dah sampai, saya tak ada ambil lah tindakan kepada barang tu. Lepas solat, pukul 6.30, baru saya turun, baru kita buka. Kita ada 4 jemaah. Baru kita akan pastikan dalam tu ada kinzin lah. Lepas tu kita buat laporan kepada pihak polis. Baru pihak anggota sampai dekat pukul 7 lah. 6.50 lah anggota boleh sampai. Kita sebuah kawasan, kita penduduk berbilang kaum, dia suruh jangan ambil tindakan insentif. Jadi kita suruh bersenang, jangan kita ambil tindakan sendiri. Adalah pihak anggota boleh membuat siasatan secara halus dan secara detail. Saya sekarang berada di masjid atau di sini juga berpantai, dan ini merupakan kali kedua saya hadir. Pagi tadi sempat juga bersama bersaing dengan pimpinan polis, termasuklah ketua polis negara, untuk meneliti serangan terbaru, iaitu serangan kepada khinzir letakkan dua ekor di perkarangan masjid. Dan kita mengutuk sekeras-kerasnya tindakan ini. Saya percaya telah berjumpa dengan pimpinan masjid. Mereka semua sedar ini merupakan satu lagi cubaan provokasi daripada pihak yang berniat jahat cuba untuk menimbulkan kemarahan, sentimen perkauman yang negatif. Dan apa pun yang berlaku, penting semua pihak bersabar dan kembali kepada tujuan asal kita bersama, membina perpaduan dan melindungi rumah-rumah ibadat, termasuklah masjid, gereja dan sebagainya.
insyaAllah selepas solat isyak ada akan taklimat oleh pihak polis. Saya diberitahu oleh ketua polis penumpang sebentar tadi bahawa beliau akan menghantar OCPD kalau tidak pun wakil untuk memberi taklimat, ya. Kerana ini merupakan satu usaha kerjasama antara pihak. Tapi saya juga mendesak agar sebuah badan Suruhanjaya Diraja untuk menyiasat kes-kes serangan terhadap rumah ibadat. Kerana pada saya ini berlaku di seluruh negara, bukan sahaja di Kuala Lumpur, dan memerlukan tumpuan penuh sebuah Suruhanjaya. Meneliti sebab-sebab bukan sahaja siapakah penyerangnya, tapi apakah unsur-unsur yang mungkin membangkitkan ketegangan kaum dan sebagainya, dan mencari penyelesaian bersama. So I mentioned that, we condemn this vile act, and it's a series. It looks to be orchestrated, and it's now suspicion. So for me, of course, you ask the police to investigate, to turn their attention not on dissidents of the BN government, but on perpetrators of such a heinous crime. This should be the core of the police focus. But at the same time, they should set up a royal commission of inquiry to investigate the reasons for this attack and really to bring those, it might be the side job, it might be an adjunct provocateur, bring them to justice. So it's not sufficient just to have investigation by the police. This has to be looked at very seriously and action has to be taken swiftly. And I believe that royal commission of inquiry is the next step, which is pertinent for the government again. Nothing is more sacred than our integration, our national unity. And this has to be safeguarded at all costs. Thank you.